that Malaysians will be able to face the challenges we face, the economic, social, cultural challenges effectively. With that, regarding the press conference today, this is a very important issue. In fact, it's more important than even elections because it impacts not only the present generation, it has negative effects on our succeeding generations. That is the issue of the destruction of our natural forests. You know, we are talking about climate change, and one of the factors that is contributing to climate change means we have adverse weather, shortage of food, hunger as a result of this climate crisis. And one of the factors that's contributing a lot to this problem, to this crisis, is the destruction of forests. So, in Malaysia, we have mining activities and quarry activities being carried out in forest areas, protected, so-called protected forest areas. They are to be protected, but they are not being protected. They are using it for mining and quarrying that is going to benefit only a small group of wealthy people who are involved in the mining business. I think even the government is not getting a lot of revenue out of that. So it's better to keep the minerals in the earth rather than cause the destruction of the forest. The destruction of forests not only affects the environment, and also it affects issues like drinking water, especially for the Orang Asli who live mainly in those areas. Therefore, I hope, despite the fact that the newspapers are filled with election news, we hope all the mainstream newspapers and the social media will give a wide coverage to this important issue, because as I said earlier on, it will have a very serious effect on our children, grandchildren, the future generation. We have to be visionaries. We have to think far ahead, not just be concerned with just the present. So with that, we have several NGOs with us. I think each of them will announce their names. Each of them will say something about it after I've read the official statement. This is a statement of the This is a joint statement of Consumers Association of Pinang, Persatuan Aktivis Sahabat Alam Kuasa, Persatuan Penggerak Bumi Hijau Malaysia Bumi Hijau, Pertubuhan Alam Sekitar Sejahtera Malaysia Geras, Pertubuhan Perlindungan Khazanah Alam Malaysia Pekat Malaysia, Pertubuhan Rangkaian Pembangunan Kesinambungan Malaysia, Sustain Malaysia, Sahabat Alam Sikh SAS, Sahabat Alam Malaysia SAM, Parti Socialist Malaysia. These are the organizations. This is a joint statement by this organization. I shall now read to you the official statement. Several non-government organizations urge all state authorities, especially in the states of Perak, Kedah, Kelantan, and Pahang, where mining has been reported, to prohibit mining activities in permanent reserve forest areas and environmentally sensitive areas, ESAS. This is according to our national plan, is it?
National Physical Plan, the categorization of ESAs. We have a National Physical Plan, and these are considered sensitive areas. All state authorities are also urged to reconsider and cancel the approval of mining operations in those areas. These demands are in line with the decision made at the 70th National Land Council. The National Land Council is attended by all the chief ministers and Menteri Besars, as well as the Prime Minister. The Prime Minister is the chair, and they make national policies concerning the use of land. So, in their 70th meeting on 18th November 2014, that is like 8 years ago, said that all states take the initiative to control or as far as possible avoid any approval of mining and quarrying activities in the BSF, Permanent Reserve Forest, and ACA, environmentally sensitive areas. You know, bear in mind, this decision was taken 8 years ago. And in these 8 years, they have not been following this. And in almost every part of Malaysia, we are violating the decision of the National Land Council. That is the state of affairs. The MTN was apt in making this decision because mining and quarrying activities in the Permanent Reserve Forest area will directly affect sustainable forest management, which is the core of national forest management. For example, the proposed location of the rare earth element mining in the state of Kedah is in the Bukit Enggang Forest Reserve. While in the state of Perak, it is located in part of the Central Forest Spine Ecological Network, Corridor 1, Primary Linkage 8, Kendorong Forest Reserve, HS Bintang Hijau, Hulu Perak District, CFS Ecological Network Corridor, Corridor 1, PL 8, HS Kendorong, HS Bintang Hijau. Maybe our friends can explain all these terms. Based on Section 2 of the National Forestry Act 1984, rare earth-based mineral resources are not defined as forest products. Therefore, they cannot be excavated from their PRF area. When the issue of illegal rare earth mining in HS Bukit Enggang arose recently, the Menteri Besar of Kedah's explanation during the State Assembly session recently was seen as not showing seriousness. He is not serious in dealing with this issue. Why are the state authorities not questioning the two relevant agencies, namely the State Forestry Department? Forestry Department is the agency that manages and has jurisdiction over forest reserves, and Menteri Besar Incorporated, which is a subsidiary of the state government that was given a use permit to carry out activities in HS Bukit Enggang. It is impossible for the two agencies to not know what is happening when it is a restricted area for those who are not concerned. This became public knowledge only after the media revealed the issue of illegal REE mining and theft at HS Bukit Enggang. You know, in this connection, the state government, these activities have been going on, I think, more than 2 years. More than 2 years. Obviously, the relevant authorities must know what is happening. It's not, mining and
carrying away mineral is not something you can hide. It's very open. Lorries will be going in, lorries will be coming out, and a lot of activity will be going on. So we hope an explanation from these authorities why nothing was done in this period. And allowed so-called, they caught one chap who is a Chinese national. Instead of bringing him to the court and trying him, where he will reveal all those who are behind him. Imagine a Chinese national coming to this country and stealing mineral and nobody knowing about it. Unless our local people are involved in it and are connected with him, he couldn't be doing it. And what happened? He was caught. He was not taken to court. The offence was compounded by the state government, state authority. I think 300,000 or something like that, fine. What about those who are behind the Chinese national, who are responsible for this activity? They have not answered the question. That is why, in fact, we have written to the authorities, raising this very question, asking them who are behind this Chinese national, who are stealing, and what action are you taking against them? It is such malpractices that is causing a lot of problems to our country and creating a lot of environmental problems because they are not acting according to law and policy which our policy makers themselves make. They violate these laws and policies. This is something that the public must know, and public must put pressure on the authorities. It is impossible for the two agencies to not know what is happening when it is restricted area for those who are not concerned. This became public knowledge only after the media revealed the issue of illegal RE mining and SAP in Bukit Enggang. Nearby villages also informed us that RE mining operation at Bukit Enggang has caused their water sources to be polluted. Majority of the villages here still use water sourced from the forest reserve, and this has been approved by the forestry department. The statement of the Menteri Besar of Kedah is also misleading when he stated that MB Incorporated confirms that the water source from the REE mining area is not contaminated. He said it's not contaminated because the Menteri Besar Incorporated told him so. But that is Menteri Besar Incorporated is not the relevant agency to confirm whether the water is polluted or not. The relevant agencies are the forestry department and DOE. DOE. So in the issue of mining in Bukit, this is the other issue. Earlier I dealt with the issue of stealing of RE, rare earth minerals in Kedah. Now it is Perak. In the issue of mining in Mukim, Kenering, Perak, based on the environmental impact assessment, the proposed rare earth element mining area is categorized as an environmentally sensitive area, rank 1, ESA 1, and an ecological network corridor that has been identified for conservation and protection. We are supposed to conserve and protect the area, not destroy it through mining. In fact, based on the National Physical Plan, the management measures in ASA rank 1 are that no development, agriculture and logging activities are allowed except for low impact nature tourism, research and education purpose policy. Certainly not
for mining or quarrying. The EIA report of the proposed rare earth element mining in Bukit Pinang in the state of Perak clearly states that the project's earthworks will have a destructive impact either directly or indirectly on the wildlife habitats here, including aquatic life and the potential loss of wildlife species. This is in addition to the fact that the total period of mining operations is expected to be quite lengthy, which is 12 years. Imagine what destruction can be caused in 12 years if we continue mining activities or quarrying activities in an environmentally sensitive area. It's irreplaceable. The destruction cannot be cured. The expected period of mining and the period of mining approval, which is too long, will indirectly cause habitat destruction, which can adversely impact the wildlife in the areas. Another issue is how mining operations can be carried out before obtaining the approval of the EIA. As Google Maps review and drone footage have found that earthworks have been carried out and there are structures of the hydrometallurgical plant at the location of the proposed project. Even before approval of license, work is started. How is it possible? How is it possible? What are the authorities doing? We hereby urge all state authorities to take appropriate action to stop and no longer allow any destructive activities such as mining operations in permanent forest reserves and environmentally sensitive areas. The government must not put profit before people and the environment. These environmentally sensitive ecosystems must be protected and not exploited. Thank you very much. So I'll ask my friends to clarify, to say whatever they have to say. Who will start? Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya bagi pihak sahabat Malaysia mengucapkan terima kasihlah kepada Presiden Persatuan Pengguna Pulau Pinang yang memberi penjelasan tentang pernyataan media yang kita edarkan. Okey, dalam pernyataan media ni kita ada dua contoh utama berkaitan dengan perlombongan REE di Malaysia yang sekarang sedang berjalan. Pertama di kawasan Hutan Simpanan Bukit Engam, dan keduanya kita bagi contoh di Perak, iaitu di mungkin cenderung daerah Hulu Perak. Jadi dua-dua kawasan ini adalah melibatkan kawasan sensitif alam sekitar, dan di dalam salah satunya adalah di dalam hutan simpanan Kekal. Okey, daripada keterangan penjelasan yang diberi oleh Mr. Mohidin tadi, kita merujuk kepada Seksyen 2 Akta Perhutanan Negara, jelas menyatakan bahawa nadir bumi bukan ditakrifkan sebagai hasil hutan. Jadi kita persoalkan kepada semua kerajaan negeri, mengapakah perlombongan nadir bumi hendak dilombong di dalam kawasan hutan simpanan Kekal, sedangkan dia bercanggah dengan Akta Perhutanan Negara 1984, iaitu Akta 313. Kemudian di dalam pada tahun 2021 ada satu mesyuarat yang dinamakan
mesyuarat petugas khas bagi mengkaji kesan pengeluaran lantenite di dalam hutan simpanan Kekal terhadap dirian hutan bilangan 1 2020. Pada tahun 2020, mesyuarat ini dihadiri oleh semua pengarah-pengarah hutan negeri Semenanjung Malaysia. Dalam mesyuarat tersebut telah jelas menyatakan nadir bumi tidak termasuk dalam tafsiran hasil hutan di bawah Akta Hutanan Negara. Jadi dalam mesyuarat pengarah-pengarah hutanan Semenanjung Malaysia telah disentuh perkara ini, tapi kita hairan bagaimana kerajaan negeri boleh meluluskan juga atau cadangan nak meluluskan juga perlombongan REE dalam hutan simpanan Kekal. Malah sebagaimana kenyataan Mr. Mohidin tadi, bercanggah dengan mesyuarat Majlis Tanah Negara ke-70 pada 2014 yang lalu. Maknanya dah jelas dalam ketetapan Majlis Tanah Negara jelas menyatakan aktiviti perlombongan dan kuari tidak seboleh-bolehnya dielakkan dalam hutan simpanan Kekal dan kawasan sensitif alam sekitar. Tetapi amat duka cita, aktiviti tersebut masih diberi kelulusan oleh kebanyakan pihak berkuasa negeri. Untuk penjelasan lebih lanjut tentang apa yang berlaku di hutan simpan Bukit Enggam, saya serahkan kepada rakan saya daripada sahabat LANGSUNG untuk memberi penjelasan lebih lanjut. Saya serahkan kepada Cik Sobri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Mio dan terima kasih juga kepada peserta pengguna Pulau Pinang yang memberi ruang kepada kami untuk menerangkan apa yang terjadi di hutan simpan Bukit Enggam. So, seperti yang sedia maklum, isu berkenaan kecurian REE di hutan simpan Bukit Enggam yang terbongkar pada bulan 10 ataupun Oktober 2022, dan berkaitan itu kita terdapat kronologi apa yang berlaku sebenarnya di hutan simpan Bukit Enggam. Seperti kita tahu, pada Disember 2020, Menteri Besar Kedah iaitu Datuk Sri Sanusi telah mengumumkan lesen eksplorasi di hutan simpan Bukit Enggam untuk tujuan REE. Sejak itu kita tidak mendengar apa-apa laporan, sehinggalah pada bulan 4 2022 penduduk kampung telah berjumpa dengan NGO dan juga pemimpin berdekatan mengatakan terdapat pergerakan lori yang sangat aktif lah keluar masuk di kawasan tersebut. Kerana di kawasan tapak eksplorasi yang diumumkan oleh MD sendiri, terdapat juga ladang solar yang sedang dibangunkan dan juga ladang hutan ataupun ladang monoculture, dan di situ juga terdapat ladang eksplorasi. Jadi bila ada pergerakan lori yang kerap, kerana lori yang keluar berbungkus, jadi itu menjadi kecurigaan kepada penduduk lah. Jadi penduduk telah menyantarkan kepada NGO yang terlibat dan juga pemimpin, sehingga pada bulan 7 2022, iaitu pada 12 bulan 7, wakil penduduk iaitu bekas mantan adun jeneri YB Muhammad Mahzir telah membuat laporan polis di IPDC. And then, tapi apabila laporan tersebut tidak ada penyiasatan ataupun tindakan yang dijalankanlah, sehinggalah pada bulan 7 2022 terdapat berlakunya sehingga bulan 9, minta maaf, 9 bulan 9 2022, apabila lori yang mengangkut REE keluar daripada hutan simpan Bukit Enggam telah terlibat dengan kemalangan dengan penduduk sekitar. Jadi apa yang jadi muskilnya apabila kita lihat lori tersebut, pihak penduduk lihat lori tersebut berbungkus, jadi kita nyatakan kepada pihak polis untuk menyita. Jadi apabila polis sita, terdapat 185 bungkus yang mengirimi kita syak unsur REE lah. Lepas tu
Jabatan Pertanian telah menyita barang tersebut dan telah menghantar sampel tersebut kepada Jabatan Geosains dan Mineral untuk dibuat ujian makmal. Jadi sampai sekarang lori dan unsur tersebut telah disimpan di IPDC, dan juga anggaran nilaian RE yang disita lebih kurang RM3 juta. Itu anggaran saja. Dari situ kita sedang menunggu laporan rasmi daripada Jabatan Geosains dan Mineral untuk mengetahui apakah unsur-unsur RE yang wujud yang telah dirampas, dan juga apakah unsur-unsur radioaktif yang ada bersama dengan unsur RE tersebut. Kerana ini jelas sampai sekarang kita masih belum mendapat apa-apa laporan lengkap daripada pihak Menteri Besar apakah perlombongan akan diteruskan, apakah hasilan daripada lesen eksplorasi yang dibenarkan sejak tahun 2020, Disember 2020. Itu menjadi pertanyaan kepada pihak kita. Kerana seperti kita tahu, perlombongan RE di Bukit Enggang adalah sangat-sangat memberi kesan kepada penduduk. Yang pertama sekali adalah sumber air bersih kepada penduduk sekitar. Kerana penduduk sekitar di kaki Bukit Enggang majoritinya menggunakan sumber air bersih daripada hutan simpan Bukit Enggang, kerana air terawat yang disediakan oleh Kerajaan Kedah, iaitu Syarikat Air Darul Aman, tidak konsisten. So apabila ada waktu kemuncak seperti hari perayaan, air akan terputus. Jadi penduduk kami terpaksa menggunakan air daripada Bukit Enggang. Kami telah gunakan air Bukit Enggang sejak beberapa generasi sebelum wujudnya Sadar lagi. Jadi terdapat juga tanah-tanah air yang berdaftar dengan Jabatan Perhutanan. Jadi ini yang menjadi kerisauan kepada kami. Jika perlombongan diteruskan, ini akan memberi kesan majoriti kepada penduduk sekitar Bukit Enggang, iaitu di kawasan Berjeneri dan Melantik. Ini yang kita suarakan. Kemudian seperti pada 2017, apabila ladang hutan ataupun pembalakan cuci mangkuk telah dijalankan di hutan simpan Bukit Enggang seluas 500 hektar, sehingga kini kesan tersebut masih dirasai oleh penduduk kerana sumber air bersih mereka telah tercemar dengan teruk. Apabila waktu hujan, air menjadi keruh pekat. Jadi penduduk terkesan secara langsung. Jadi jika ini diteruskan, maka punca bekalan air sumber air bersih untuk kampung akan tercemar. Dan seperti kita tahu, ladang hutan sedang dijalankan juga. Jadi hutan tidak menjadi seperti mana hutan seperti dahulu. Ia telah ditanam dengan pokok albizia. Jadi apabila pokok-pokok tersebut, perlu ada proses pembajaan, perlu ada proses peracunan. Jadi secara langsung kesan terhadap ekosistem telah berlaku di hutan simpan Bukit Enggang. Itu kita risaukan. Jadi itu sekian saja maklumat berkenaan acuan RE di hutan simpan Bukit Enggang. Saya serahkan kepada Cik Mio. Okey, terima kasih Cik Sabri. Saya sentuh sedikit tentang apa yang berlaku di kawasan mungkin Kenering, Perak, daerah Hulu Perak. Okey, kalau kita merujuk kepada laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling, kawasan tersebut adalah dikategorikan sebagai kawasan sensitif alam sekitar tahap 1, walaupun zoning dia adalah zon pertanian, tapi dan dalam IAA tersebut jelas menyatakan kawasan tersebut adalah termasuk dalam kawasan koridor rangkaian ekologi Central Forest Pine, iaitu primary linkage nombor 8. Jadi jelas maknanya kawasan tu kaya dengan ekosistem, terutamanya hidupan liar lah. Jadi yang menghairankan itu bagaimana kawasan yang sepatutnya dipelihara dan dilindungi telah diluluskan. Saya difahamkan perlombongan telah diluluskan, IAA telah diluluskan pada bulan Mei. Dan kemudian baru-baru ni kami dapati persempadanan kawasan rangkaian ekologi
primary linkage 8 itu telah dipinda. Berbeza dengan apa yang terkandung di dalam laporan IAA. Maknanya mungkin nak menghalalkan projek tersebut, makna kawasan yang dicadangkan untuk Perlombongan RI telah dikeluarkan daripada kawasan rangkaian ekologi Central Forest Fire. Ini yang timbul persoalan lah baru-baru ni. Itu sebab Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak ada menyatakan, dia begitu confident dia mengatakan kawasan ni bukan kawasan sensitif alam sekitar. Sedangkan kami telah merujuk kepada laporan IAA, jelas kawasan itu adalah kawasan sensitif alam sekitar tahap 1 dan kawasan rangkaian ekologi Central Forest Fire. Kemudian kalau kita melihat daripada tempoh kerja-kerja melombong, bayanglah tempoh kerja-kerja melombong ni dijangka agak lama, iaitu selama 12 tahun. Ini yang kita dapat dalam laporan IAA, selama 12 tahun, manakala tempoh kelulusan lesen melombong pula adalah terlalu lama, iaitu sehingga 30 tahun. Jadi sedikit demi sedikit kawasan di sekitar itu akan dimusnahkan. Jadi ini akan memberi impak, terutamanya penghapusan kawasan hidupan liar. Sedangkan kawasan itu adalah kawasan yang memang kawasan utama pergerakan hidupan liar. Jadi itulah yang kami boleh bagi contoh dua kawasan. Dan saya dimaklumkan yang terbaru, RII telah dijumpai di kawasan di negeri Johor, iaitu di dalam kawasan hutan simpan labis. Dan kerja-kerja untuk eksplorasi telah mula berlaku. Saya difahamkan telah ada kerja-kerja eksplorasi, kerja-kerja memasuki kawasan hutan telah bermula. Jadi begitu juga di Kelantan dan di negeri Pahang. Tetapi dalam sidang media ni kami hanya memberi contoh yang jelaslah, dua contoh yang kami bagi contoh di negeri Kedah dan negeri Perak. Sekian. Terima kasih. Bersama-sama kita juga ada Presiden Kuasa, Cik Hafiz. Okay. Assalamualaikum, selamat pagi kepada perempuan. Saya ingin menyentuh tentang isu kelulusan aktiviti perlombongan dalam kawasan hutan simpan. Perkara ini telah lama kami bangkitkan dan perjuangkan kerana dia sebenarnya tidak relevan langsung untuk dibuka perlombongan dalam kawasan hutan simpan. Yang pertama, isu ini amat kritikal kerana apabila kita nak buka lombong dalam kawasan hutan simpan, sebelum lombong itu dibuka akan ada pembalakan secara tebang habis dan sekaligus akan melenyapkan terus apa tumbuh-tumbuhan ataupun dirian hutan di dalam satu kawasan hutan simpan itu. Ini sekaligus bagi kami bercanggah dengan prinsip yang mana kerajaan komited untuk menguruskan kawasan hutan simpanan kekal secara berkekalan. Berkekalan yang kita faham maksudnya dia harvest, dia akan ganti balik. Tetapi apabila kita buka lombong dan kita tebang habis hutan itu, kita tak akan gantikan balik dengan tumbuhan yang asal. Itu masalahnya. Dan benda ini memang diakui sendiri bukan saja oleh pihak NGO tetapi juga oleh pihak kerajaan Malaysia sendiri. Kita ingat tahun 2014 di dalam Majlis Tanah Negara telah membuat satu keputusan bahawa seboleh-bolehnya elakkan pembukaan lombong dan juga kuari dalam kawasan hutan simpanan kekal supaya untuk menjaga kelestarian hutan simpanan kekal. Tetapi sejak 2014 sehingga sekarang kami lihat masih banyak lagi kelulusan, seolah-olah apa yang dibuat dalam mesyuarat itu tidak dipatuhi. Sedangkan di dalam mesyuarat itu tadi, ahli-ahlinya terdiri daripada Wakil Menteri Besar ataupun Menteri Besar sendiri. Tapi dia sendiri melanggar apa keputusan yang telah dipersetujui. Itu perkara yang pertama. Yang kedua, saya lihat jika aktiviti perlombongan ini berlaku dalam hutan simpan, mereka masih lagi mengambil kira bahawa lombong di dalam hutan simpan itu sebagai kawasan berhutan. Ya, jadi apa maknanya kawasan kita ada hutan simpan tetapi dalamnya ada lombong, dalamnya ada ladang, ataupun dalamnya ada pembangunan yang bukan lagi hutan. Ini kami lihat banyak berlaku dalam hutan simpanan kekal kita. Kenapa saya tekan ke pasal hutan simpanan kekal? Kerana hutan simpanan kekal di semenanjung Malaysia dia adalah majoriti daripada kawasan hutan lain.
Hutan simpanan kekal kita cover lebih kurang 85%. Kebanyakan kawasan hutan di semenanjung Malaysia adalah kawasan hutan simpanan kekal. Jadi kami pernah bersuara bahawa untuk menyelesaikan isu ini seboleh-bolehnya tidak boleh ada lagi kelulusan sebarang aktiviti perlombongan termasuk REE, kuari dan juga perlombongan biji timah ataupun biji besi dan juga emas di dalam kawasan hutan simpan. Stop it. Dan seboleh-bolehnya kita mahukan ke semua kawasan hutan simpanan kekal ni dizonkan sebagai kawasan sensitif alam sekitar tahap 1 dan tahap 2. Maksudnya, kalau kawasan sensitif alam sekitar tahap 1 tak boleh buat apa-apa pembangunan melainkan ekopelancongan, terkawal, pendidikan dan juga penyelidikan. Jika ia dizonkan sebagai kawasan sensitif alam sekitar tahap 2, semua pembangunan juga tak boleh dibuat, melainkan 3 tadi. Dan tambahan satu lagi, pembalakan secara selektif. Itu mungkin boleh dilakukan untuk kelestarian hutan simpan. Kerana pembalakan selektif ni dia akan tebang certain persen dan dia akan tanam balik dan hutan tu akan tumbuh semula. Ya, tetapi bila perlombongan berlaku dia akan tebang habis, itu benda yang sangat-sangat problematik bagi kami. Dan saya ingin menyingkap sedikit ya. Kita sekarang sudah masuk ke musim pilihan raya dan tidak lama lagi kita akan mengundi. Dan saya telah membaca manifesto ketiga parti besar yang bertanding di Malaysia seperti Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan juga Perikatan Nasional. Tiga parti ini telah meletakkan hutan sebagai salah satu janji mereka dalam manifesto untuk menjaga hutan dan juga kelestarian alam sekitar. Misalnya Barisan Nasional dia mengatakan bahawa mereka komited untuk memastikan forest cover ataupun liputan hutan negara meningkat sehingga ke 60%. Tetapi kita tertanya, adakah 60% itu termasuk kawasan lombong tadi? Adakah termasuk kawasan ladang getah di dalam hutan simpan ataupun macam mana? Sebab di dalam akta sedia ada ataupun peruntukan undang-undang sedia ada, ladang getah dan apa-apa saja dirian di dalam hutan simpan dikategorikan sebagai forest cover. Itu yang kita khawatir. Kita mahukan penjelasan terbabit. Dan parti-parti lain juga turut memberitahu bahawa mereka akan menaikkan lagi jumlah liputan hutan. Tetapi kita ingin tahu apakah hutan yang dikategorikan di dalam liputan itu, adakah ia betul-betul natural forest ataupun hutan semula jadi ataupun hutan yang telah diteroka untuk perkara lain. Jadi bagi saya untuk isu ini ia perlu dibawa dengan lebih serius dan berdasarkan manifesto yang telah diberitahu oleh parti-parti politik tadi, saya mengharapkan segala input ataupun pandangan daripada kami pada hari ini diambil kira sebagai buah fikiran yang paling penting untuk dilaksanakan selepas kerajaan baru memerintah nanti. Sekian daripada saya. Terima kasih Tuan Encik Muhammad Hafizuddin Hasanuddin. Saya jemput Mr. Vivian. Selamat pagi, selamat sejahtera. Pertuan Pelindung Dalam Peka menyokong penuh kandungan pernyataan APA dan membantah dengan kerasnya aktiviti perlombongan di hutan simpan kekal dan kawasan sensitif alam sekitar di Hulu Perak, Kedah dan seluruh Malaysia. You must understand that China was the leader in REE mining. See, they moved away from these industries to protect and conserve their nature apart from holding back their REE resources from the rest of the world. So that is why these operators have moved to Malaysia. So why did they move to Malaysia? Of course, you know, we have these resources, but how corrupted are we to immediately allow these operators to start mining in Malaysia? Malaysia has already registered direct and indirect deaths from loss of our natural environment, though there are no official stats that has been cited by us yet. The nation is also creating climate change refugees from the loss of our natural environment. Many are still within areas declared unsafe due to economic reasons. For instance, as an example, we can cite Kampung Ipoy, which was already declared as a site that is no longer safe for human to stay there. But people can't move out because they cannot. They can't afford to move out. This is also seen in more developed
states like in Selangor and Pahang. We would like to see the state and the federal government commission and conduct CAP studies, cost analysis benefit studies, to see if these approvals to explore REE and other minerals are actually beneficial to the people and the country. Matters such as these should be classified under national security threats, as they pose danger to people, vegetation and wildlife in these areas, and rehabilitation, like my colleagues have pointed out, it's going to be difficult and it's going to be a long process. There may not be a U-turn. Malaysia has been a signatory to so many international treaties favoring environmental protection, but all these treaties have not been seen being effective at home. There's no use of Malaysia's international commitments that's piling up if it is not ordered by the state government endangering our natural treasures. We demand that the federal government put a permanent moratorium on the export of REE to stop the state government from issuing permits for such exploration and mining using the state GLCs as a front, which is a very sad situation. Such moratoriums have been done before to halt the mining of the mineral bauxite in Pahang, and immediate results were registered when the operation ceased. We see weakness at the policy making level as these operators seeking to secure, permit and explore and mine seem to have political parties in their pocket, making everyone that wins as their fund receivers. Thank you. Thank you. Ada apa soalan? Okey, berkenaan dengan RE yang dicuri di hutan Simpanan Pinang dan apa yang pesan yang kita dapat tahu adalah perlombongan dan pengurusan nadir bumi merupakan proses paling berbahaya kepada alam sekitar berbanding aktiviti perlombongan lain, disebabkan sisa radioaktif terdapat dalam nadir bumi hadir semua unsur yang lain, kemungkinan besar mengandungi unsur radioaktif, dan radioaktif paras rendah daripada kehadiran polonium dan uranium dalam unsur nadir bumi berpotensi mendatangkan bahaya, dan pengendalian yang tidak sempurna bahan ini boleh mengakibatkan kerosakan kesihatan dan alam sekitar yang amat besar sekali. Polonium dan uranium kekal radioaktif selama beratus tahun, dan pendedahan kepadanya dikaitkan dengan peningkatan risiko kanser pankreas, paru-paru dan lain-lain. Dan perlombongan unsur nadir bumi telah mencemarkan tanah dan air. Sisa radioaktif boleh melarut resap ke dalam persekitaran akuatik dan diserap oleh tumbuh-tumbuhan akuatik yang kemudiannya boleh berkumpul secara biologi dan berpotensi memasuki rantaian makanan manusia jika haiwan termakan dan manusia memilih untuk memakan tumbuhan tersebut. Jadi ini yang kita risaukan berkenaan REE di hutan simpan di Malaysia, dan juga berkenaan dengan isu REE di Bukit Gang. Penduduk kebanyakan ingin mengetahui apakah di mana REE itu dihantar. Seperti kita tahu, di Malaysia tidak ada lagi company ataupun syarikat yang mampu mengekstrak REE tersebut. Ura-ura yang kita dengar ia dihantar ke luar negara. Jadi apa yang kami sebagai penduduk dan juga NGO ingin tahu, di mana ia dihantar, negara mana ia dihantar, dan jika dia dihantar melalui airport ataupun lapangan terbang mana ia dihantar. Jika melalui port, pelabuhan mana ia dihantar, dan apakah unsur ini dikategorikan semasa ia declare di pelabuhan ataupun di airport. Kerana kita tahu REE tak boleh dikeluarkan lagi daripada Malaysia. Yang dikeluarkan di hutan Simpanan Pinang hanyalah lesen eksplorasi, bukannya pengeluaran. Jadi kita nak tahu sejak tercetusnya benda ini daripada penduduk dan kecurigaan, berapa banyak REE telah diekspor dikeluarkan daripada Malaysia secara haram. Ini kita nak tahu berapa banyak kerugian yang Malaysia tanggung daripada aktiviti kecurian ini. Ini yang kita nak tahu. Sebab kita terasa macam apa maklumat yang kita tahu, semua pekerja
pencuri RE di hutan Simpang Bukit Ingang tidak mampu bercakap bahasa Malaysia. Ini bermakna ia dibawa masuk daripada luar negara. Ini yang kita nak tahu. Sekadar menangkap seorang dan beri kompang itu bukan merungkai kes. Kita nak tahu kartel yang sebenar. Siapa di sebalik kecurian ini berlaku. Itu yang kita nak tahu. Bukan sekadar nak tangkap seorang and then kita bagi kompang, settle kes. Tak. Kita nak tahu kartel. Apa yang berlaku. Syarikat mana yang terbebit. Ini yang kita nak. Bukan sekadar hanya bercakap, oh kita dah settle. Bukan, belum settle lagi. Sebab kesan terhadap penduduk sangat-sangat besar sekarang di hutan Simpang Bukit Ingang. Bekas setelah ia ditebang habis 500 hektar, and then kemudian sekarang dengan ada ladang solar, ladang musangking, ladang monoculture, and then ada pula dengan kecurian RE. Jadi ini kesan besar kepada penduduk di sekitar Sik. Kami sebagai penduduk Sik, kami mempunyai hutan yang besar, tetapi hasil yang kami dapati tidak ada. Dan lagi satu ini ingin saya sentuh di sini berkenaan dengan ladang hutan. Di Sik terdapat banyak ladang hutan yang dibangunkan di atas dasar musangking seperti di hutan simpan rimba telui, sehingga ke hari ini banjir, tiap kali hujan banjir melanda ke penduduk kampung. Kesan sampai ke hari ini. Dan juga seperti mana di hutan Simpang Bukit Ingang, sumber bersih orang kampung, air bersih orang kampung daripada hutan Simpang Bukit Ingang dan rimba telui masih terkesan. Jadi apakah keuntungan yang kita dapat daripada pembangunan hutan ini? Bagi kami penduduk dan NGO sekitar merasakan tidak ada apa-apa keuntungan terhadap penduduk daripada pembangunan hutan ataupun ladang hutan ini. Ini yang kami bangkitkan, dan kami ingin pihak kerajaan mengkaji semula kriteria pembangunan hutan, dan jika boleh dimasukkan terus pembangunan hutan ini. Jadikan pembalakan selektif terpilih semula. Kami tidak membantah pembalakan, tetapi ia dilakukan secara lestari dan juga mematuhi akta-akta dan kriteria yang telah ditetapkan oleh Jabatan Perhutanan Sepanjang Malaysia. Okay. Terima kasih. Nak ambil gambar ke? You're busy. You're all busy. You're running to some constituency. Take photo. Jadi Bermain sini tu. Sini. Kanan ada bro. Nampak baju. Tak ada soalan daripada media ke? Tak bersedia. Cuma dia faham lah. Dia faham. Atau dia Terima kasih ya. Terima kasih. Terima kasih semua. Okey. Saya Hinoman Sibel. Please guys, kanan. 855 33 dah. 019 ya. 570 541.